Menyambut Aidilfitri di perantauan memberi 1,001 kenangan yang berbeza. Malah sambutannya dalam keadaan pandemik COVID-19 sedang menular di seluruh dunia juga berbeza. Di Amerika Syarikat, umat Islam dibenarkan menyambut Hari Raya Aidilfitri dan saling menziarahi dengan syarat telah mengambil vaksin COVID-19. Pensyarah Northern State University Dr. Nuriati Jali dan suaminya penuntut PhD University Oklahoma Rafiq Darwis Muhammad menyambut perayaan secara sederhana. Saya dan suami sekarang berada di South Dakota, Amerika Syarikat kerana saya bertugas di sini dan raya pada tahun ini adalah seperti biasa interesting kerana kita masih berada di pertengahan kemelut COVID-19. Cumanya situasi kami di tempat saya ini adalah mungkin sedikit baik berbanding di Malaysia kerana kita telah menerima vaksin yang lebih banyak di bandar saya ini. Kita sebanyak 60% daripada kami di sini telah menerima vaksin dan kami dibenarkan untuk melawat satu sama lain dengan syaratnya kita dah vaksin. Atas kebenaran berkenaan, mereka turut merancang mengajak pelajar-pelajar Malaysia hadir berhari raya bersama-sama di rumah mereka. Selamat Hari Raya kepada keluarga kami dan juga kepada rakan-rakan kami di Malaysia serta kepada bekas-bekas pelajar saya di Universiti Teknologi Mara dan juga bekas-bekas pelajar saya di Curtin University Miri Sarawak.